Assalamualaikum dan salam Maulidu Rasul. Bersama saya Zaira Sri Zakaria dalam Best 510. Berikut antara tumpuan jam ini. Rakyat Malaysia akan menerima manfaat jika negara memutuskan untuk menyertai perjanjian perkongsian Trans-Pasifik TPPA. Menurut pengarah projek analisis kepentingan negara dari Institut Kajian Strategik dan Antarabangsa ISIS, Firdaus Rosli, apabila kerajaan membuka akses pasaran kepada negara-negara anggota TPPA, harga barangan import akan menurun, ekoran penghapusan 85% halangan tarif. Menerusi analisis manfaat kos penyertaan Malaysia dalam TPPA yang dijalankan ISIS juga mendapati Pakatan Perdagangan itu selaras kepentingan negara melibatkan aspek keselamatan sosial dan ekonomi. Sejak ditubuhkan pada Julai 2011, RM1.4 bilion daripada keseluruhan RM2.8 bilion dana program syarikat Bumi Putra Berprestasi Tinggi Trust telah diluluskan. Dana khusus untuk membiayai modal kerja dan pembelian aset itu memberi manfaat kepada 919 syarikat dan menyumbang pendapatan terkumpul bernilai RM103.4 bilion. 1,100 syarikat Bumi Putra disasar akan dibantu di bawah dana trust untuk mengembangkan perniagaan di peringkat serantau. Dana itu disediakan secara kolaborasi antara Teraju dengan institusi keuangan. Sebuah pesawat Southwest telah melakukan pendaratan kecemasan di Oakland, California selepas menghadapi masalah mekanikal. Sebelum membuat pendaratan, pesawat berkenaan telah terbang pada paras 114 meter bagi membolehkan pihak pengawal trafik udara di menara lapangan terbang melihat gear pendaratan. Penerbangan Southwest 2547 itu juga terpaksa berlegar beberapa jam dalam usaha membakar bahan api. Ia sebelum itu berlepas kira-kira pukul 6 pagi ke Chicago dengan 139 penumpang. Di wilayah Amazon, Colombia, pasukan tentera udara negara itu berjaya menyelamatkan dua pelancong Poland yang hilang. Berdasarkan satu rakaman video, pihak tentera menyelamatkan mereka dengan menggunakan tali untuk menarik pelancong itu ke dalam helikopter. Mereka dilaporkan hilang ketika berjalan di kawasan bahagian barat Colombia. Ketika ditemui, mereka berada dalam keadaan stabil namun seorang lagi dirawat berikutan terkena patukan ular. Kedua-duanya kemudian diterbangkan ke Bogota untuk pemeriksaan kesihatan lebih lanjut. NASA mengesan hampir 13,000 komet gergasi dalam sistem solar yang mengorbit berhampiran bumi. Menurut ahli astronomi dari Universiti Buckingham dalam Journal Astronomy dan Geophysik, ia mampu menyebabkan kemusnahan lebih teruk kepada kehidupan berbanding asteroid. Sekitar 1,607 daripadanya berpotensi menyebabkan kemusnahan dengan setiap satunya merupakan bola ais dan debu dengan lebar 50 hingga 100 kilometer. Risikonya apabila debunya masuk ke dalam atmosfera. Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS menyifatkan kenyataan pengerusi jawatankuasa status pemain FAM Datuk Taqiyuddin Hassan berhubung status pemain Harimau Muda Syahrul Azwari Ibrahim sebagai tidak wajar. Merujuk peraturan, Syahrul yang menandatangani kontrak bersama skuad Bujang Senang musim depan tiada pilihan lain selain pulang ke negeri asalnya Kelantan jika tidak mahu digantung daripada menyertai Liga Malaysia musim depan. FAS sebaliknya mempertahan pendirian mereka menggunakan saluran yang betul semasa mendapatkan khidmat Syahrul. Baik saudara, laporan lanjut dan banyak lagi berita dapat anda ikuti dalam Nasional 5 selepas ini bersama Muhammad Taufik Muhammad Noh. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sehati sejuk.